Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera, geng. Jumpa lagi kita di Amirul Ali Channel. Okey, geng, petang ni kami nak pi bazar lah. Nak pi beli makanan sikit lah untuk berbuka sekali. Sebab ramai yang minta so buat video pi bazar, kita try buat. Okey, jom. Kita tengok bazar. Let's go. Okey, geng, kita dah sampai ya. Okey, geng. Tak bazar. Duduk jalan. What do you do? Jom kita tengok apa yang ada tadi tu. Okey, mak. Hai. Sosis ah. Dia review. Hei, beli ah. Cak, haji. Loh. Loh. Gemoh eh. Pala gemoh. Ni buat tu. Okey, kan? Ah, paha 4. Ayo bagi. Yo dia boy. Ni ah. Betul. Dia ni aroma dia tu kan. Ambil. Yang Korea. Yang Korea. Yang Korea. Ha, yang Korea. Ha, beli. Nah. Dua tu. Satura. Ada mana? Ni ada auto show. Kita mau auto show. Nampak nama ni. Sudah. Sudah. Abu. Jangan skin hit. Dia berada. Abu 2.0. Ha, nak beli cok ah. Kita dah. Kau ke lebih ah. Tak boleh apa nak nak. Tak mau. Cerah. Pergi cerah. Pergi cerah. Tak kisah cerah. Kena tetap. Rekan sambil kat sini. Tunggu sama tinggal lah. Siapa punya jalan? Nak ambil ni. Hei. Pilih-pilih. Kan pilih-pilih Sarawak. Dia kita nak makan hal lembek-lembek. Ni ah. Ni nama. Aku tak tahu tak ni nak makan lembek-lembek ya. Kalau dia nak lembek-lembek ah ni. Tiga. Ni tepung pelita. Kerah-kerah tak mah. Nak lembek ya. Pelita itu ketayak. Semua dia nak lembek.
Okey, lepas aku baru beli mai. Mana? Ambil eh. Lima tiga ni. Saya ambil kelapa. Ni benda apa? Ni kuih apa? Oh, padam. Padam. Memang lah. Ni kuih apa? RM1. Sudah lah. Berapa biji ni? Lima. Lima tiga ringgit? Kuih nyok. Tak boleh order kat api. Okay, sudah dia. Ayo, Pak Su. Ada koi eh. Tolok koi eh. Tak nak pot kalima. Kalima. Nak beli bagi? Nak beli lah. Abu. Ayam ha? Abu. Ayam crispy. Ayam beli dah. Ada hantar tu jom. Sekarang kita dah settle dah beli. Apa yang perlu je. Okey, kita dah balik dah. Ni dah apa yang kita dapat tadi. Tu tergayak ni. Maru tiga. Oh, yang korek apa boleh? Ha. Kita dapat sosis. Dapat ayam percik. Dapat roti john dengan cucuk sikit eh. Alhamdulillah. Cucuk lembut-lembut hari ni kita beli. Tongkat dah bu. Okey, hari kita buka puasa sama-sama. Okey, mantap. Kita tunjuk sikit-sikit ya. Ayam jepit. Ayam kat sini. Baju bukore. Minum kita. Rumah baju lama tak cukup. Cukup lagi pinggan. Lama kita hilang. Tak ada depan muka bu. Dua hari. Mami. Lama dah. Oh, nak makan tu? Dia buat bukan dia. Okay, ramai-ramai kan hari ni. Maggi dah kot ni pun. Selamat. Okay, yang kita nak berbuka dah. Tu ramai tu. Mak Cepan ada. Nah. Adam ada, Syami, Iman, Mak Jim, Abu. Mak Yin tak ada. Mak Yin, Mak Cak tak ada. Berbuka kat luar. Western Kitchen. Jangan stik, dia bagi kat pun. Bawa nak. Thank you.
Ada pernah pakai awang geng, bau mai. Oh, panas. Cuk pelita tu. Bila ketak tu. Tu awang ada macam tu. Bila ketak tu. Oh. Kalau ada, kalau ada. Awang cuk pelita. Dia tak main buka bosa tadi. Dia baru balik kampung. Angin tu lah kau tu. Hang kena letak belah sini. Wow. Tak bak hang. Awak jump buat badawang. Pergi kau ke tepi ya? Ndak. Loh. Kampuklah. Oh, okey, kita dah settle dah cucu. Oi. Apa memang macam? Angin. Oh, mantap geng. Boleh cerah ya. Mayang bulu lo. Nampak macam mak. Dia nak bawa. Bulu. Bulu ni lemang. Jom bakal mang. Woi belakang. Wow, gago. Tu kena. Woi, buan tu lo. Mengai kau tunggu lepas ni. Bunyi cahaya. Ya, raya dah dekat, raya dah dekat. Lampu raya. Lampu raya. Depan ni lo. Depan mata boleh buat. Okey dah kan, buatnya video kita sampai sini ya. Video pi bazar tadi, Sat. Itu balik ni kita buka puasa tadi. Woi. Noi. Okey dah kan, alhamdulillah. Rezeki hari ni. Kita buka puasa sama-sama. Lagipun dah nak raya dah 2 hari lagi. 2 hari. Okey. Selamat menyambut hari raya. Maaf zahir dan batin. Okey, kita jumpa lagi di video seterusnya. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Assalamualaikum. Bye bye. Ngetuk walang. Okey lah yang banyak. Dia benda nak jatuh. Okey lah kan buatnya. Okey lah kan banyak video kita hari ni sampai sini je. Video tadi kita pergi. Mana? Mana? Mana?